kita return lagi ya. Kita return lagi. Part 2 strike eh. Okay, alright. Okay. Terbaik, kita baru naik ikan mongkerong eh. Ni orang panggil ikan mongkerong lah. Dia ada macam blok color-color biru eh. Strike hitam. Cantik lah ikan ni. Siapa-siapa kau nak main kat sini, boleh lah tangkap-tangkap ikan ni untuk suka-suka eh. Have some fun lah bro. Alright. Another two more. Sama jenis ikan lah. Sama je. Same species ah, same species ah. Boleh, boleh ambil ah. Boleh semua boleh. Boleh eh? Okey. Habis. Oh, ada. Lepas ya. Tadi kan ah. Lepas. Ha? Lepas sih. Oh, lundung. Cantik ah, boti pasti ya. Lundung ah. Ramu saya tak dapat ikan ni. Oh, baik ikan ah, boti pasti. Pasir-pasir di tengah. Kira besar lah, kira gelundung. Haa, kalau besar dia gelundung lah. Another one. Big fish, big fish, big fish. Dapat lagi eh. Ah, boleh tahan lah. Fun fishing today. Okay, only half an hour lah. We already got this abang tu ada dapat. Ah, fish lah. Okay, we see later on how. Kita tengok sekejap lagi macam mana.